Negara mungkin menghadapi wabak denggi terbesar pernah berlaku dengan lebih 40,000 kes dan 157 kematian dilaporkan sejak awal tahun ini. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramanian berkata angka itu mengejutkan berbanding apa yang dilaporkan dalam tempoh sama tahun lalu. Malah banyak kes melibatkan jenis denggi yang belum pernah berlaku sebelum ini. Antaranya denggi yang boleh menyebabkan kegagalan hati berfungsi, radang paru-paru dan jangkitan otak. The cases which we are seeing, those dying are more complicated cases. They're very unusual. This is not the type of dengue we used to see before. Previously, you see the bleeding dengue. You know, people get spots, they bleed. But now, fellas are coming with liver failure, they're coming with pneumonia, they're having brain infection, all sorts of very unusual things. So that is the one which is causing a problem to us. Beliau berkata demikian di Ibu Negara.